Okey, kita cik tengok soalan nombor 16 eh. Okey, so untuk menyelesaikan soalan ni kita perlu ingat balik hukum bot mass eh. So untuk soalan operasi ni kita kena utamakan ni bracket eh. Bracket ni kurungan eh. Bracket order ni macam kuasa lah. Order D ni division, division bahagi M ni multiplication. Okey, A ni addition. Addition ni tambah eh, tambah. Okey, yang ni multiply ni darab, division ni bahagi. Order ni kuasa lah. Kuasa, bracket ni kurungan. Okey, kurungan. Okey, dan last sekali subtract. Ni tolak eh. Okey, so kalau soalan macam ni kita kena tengok pada B dulu yang ada bracket dulu. So kita kena tukar yang ada bracket ni negatif, tolak nombor positif. So kita tukar kepada negatif 23, tolak nombor negatif jadi tambah 15 darab dengan 4. Okay, and then sama dengan. Okay, so kita tengok ada multiplication kan. Okay, darab. So kita selesaikan yang darab dahulu. So 15 kali 4 ialah 6. 60 negatif 23 tolak tambah 60. Okay, dan yang ni kamu selesaikan lah. Kalau malas guna calculator. Negatif 23 tambah dengan 60, kamu akan dapat 37. Okey. Okey, soalan seterusnya. Okey. Soalan yang kedua ni. Okey, jawapan dia kita tengok kat sini ada bracket ni kan. So selesaikan yang bracket dulu. Okey, dalam bracket ni pula ada kurungan lagi. So kita kena selesaikan 18 tambah negatif. So jadi 18 tolak 42. Okey, bagi dengan negatif 6. Okey, kita selesaikan yang dalam kurungan dahulu. So 18 tolak 42 lah. Ha, tekan calculator je. 18 tolak 42. Okey, dia akan dapat negatif 24 bagi dengan negatif 6. Okey, so bahagilah negatif bagi negatif. Okey, negatif 24 bagi dengan negatif kurungan eh, bagi kurungan negatif 6. So kita akan dapat 4. Okey. Okey, untuk soalan yang ke soalan B. Okey, suhu secawan kopi ialah 46.8 degree Celsius selepas 20 minit suhu air kopi telah menurun. So menurun ni maksudnya ni suhu awal. Okey, ni menurun. So dia berkurang. Okey, berapakah suhu sekarang? So maksudnya dia tolak sajalah. Okey, so jadinya asalnya 46.8 degree. Okey, tambah dia menurun kan? Negatif 12.9. Okey, so tolak ajalah. Kalau malas guna calculator terus. 46.8. Okey, tambah negatif jadi tolak ah. 46.8 tolak dengan 12.6. Tolak dengan 12.6. Okey, so suhu sekarang ialah 34.2 degree Celsius. Okey, seterusnya soalan C. Soalan C. Okey, rajah menunjukkan satu garis nombor. Okey, cari nilai X dan nilai Y. Okey, kita tengok agak-agak setiap skala ni berapakah nilai dia. Okey, negatif 2 sampai ke 0 ni ataupun 0 sampai 2 ni ada berapa bahagian. So, 1, 2, 3, 4. Okey, so kalau 2 bagi 4 maksudnya setiap bahagian ialah okey, 2 bagi dengan 4 ialah 0.5. Okey, ni tambah 0.5 ialah 1.0.
tambah 0.5 1.5. Okey, lepas tu yang 2 ni tambah 0.5 2.5, maka y ialah 3.0. Okey, so kita dapat y sama dengan 3.0. Okey, yang ke belakang pula negatif. Okey, dia akan jadi negatif 0.5 negatif 1.0. Okey, negatif 1.5. Okey, maka kita akan dapat x ialah negatif 1.5, y sama dengan 3.0.